Tapi macam makeup kan ada dia punya shining. Enggak pakai lotion. Oh. Lebamnya begitu sangat teruk. Tengok Bona. Darah-darah beku semua. Mari kita Ini lagi biru. Sakitnya melur masuk. Melur masuk. Melur. Naiklah melur. Oh, melur. Okey, sudah tangan. Asar aku. Melur, naik Daus, melur. tu Daus cakap, Daus okey tak tu? Alhamdulillah, okey. Melur, naik atas sini. Nak tak? Jelah melur, kenang-kenang. Kenang-kenang. Kenal-kenal. Tak payah melur. Kau Naiklah melur. Nanti I bagi coki-coki. Awak nak tak coki-coki Thank Sabah? you. Coki-coki Sabah sedap. Mantap. Nyaman. tuang ais Daus. Ada buras kah? Tak ada bang. Alah, melur tak nak naik. Belur Yalah, busy. Dia busy tu. Enggaklah, dia bilang dia di rumahnya. Melur tengah cuci kain kan? Coki-coki Sabah sedap ke? Sedap sangat Not melur. sure, tak tahu. Sedap. Sedap lah coki-coki Sabah. Hello Daus speaking. Dah request. Tu masuk. Kayak melur. Kau kena kasih bagus muka. Dek, kasih bagus mukamu, Dek. Aku sudah boleh sama dia. Oh iya kah? Aku malu lah. Bismillahirrahmanirrahim ya Tuhan. Semoga tidak apa-apa terjadi. Amin. 1, 2, 3. Melur mana mukanya? Mana muka? Alamak. Lama. Kena tak buka mukanya? Macam nak buka muka Anjas. Salah mukanya. Sabar. Berat. Belum pakai tudung. Dapat sudah. Masih. Alright. Hai. Melur. Hai Kak Melur. Hai Kak Dila. Hai. Masya Allah. Kak awak kat mana Sehat, tu? sehat betul. Ya, ya. Sehat, Kalau- sehat kakak. Takkan tak sihat. Suruh saya. Wah kan. Adik ni. Suka betul. Sihat Kakak je. minum. Saya sihat. Daus tu. Saya risaukan dia. Daus sihat ke kau Daus? Alhamdulillah, okey je. Cuma belum sepenuhnya. Tangan kau dah besar tangan aku, Daus. Ya, melur. Tangan aku besar sebelah. Bengkak tu, Daus. Dah ni belum? Urut ke apa ke? Dah. Urut dah. Dah urut dah. Esok lagi urut sekali lagi. Aduh, tu masih menjerit tu. Ada video dia tak? Saya enggak apa. Ada Melur. Tahu suara dia yang macam kita waktu buat exercise subuh-subuh tu. Suaranya. Macam mana Dek? Dek tahu, Dek tahu. Kita tak boleh bagi contoh sebab kita nanti kenaan. Enggak lah. Kena ni. Violin. Tak. Time yang kena urut